Tuan-tuan tengok trailer bawa berat bahan, bawa berat. Trailer bawa besi. Boleh lari laju tak? Tak boleh lari laju sebab dia bawa beban yang berat. Begitulah ibadat. Beban dosa tu menyebabkan kita tak mampu untuk buat ibadat. Bila kita dapati kita rasa berat nak buat ibadat, berat hati nak ke masjid, berat hati nak baca Al-Quran, berat hati nak berzikir, cek balik, mesti kita buat dosa tuan. Iza lam taqwa ala khiyamil lail wa siyamin nahar fa'lam annaka mukbulun qad kabbalatka qati'atuka. Bila kamu dapati kamu tak ada kekuatan untuk bangun malam, kamu tak ada kekuatan untuk berpuasa sunat di siang hari, fa'lam annaka mukbulun, ketahui oleh kamu sebenarnya kamu tertambat. Qad kabbalatka qati'atuka, yang tambat kamu tu dosa-dosa kamu. Dosa kaki, ikat kaki tak boleh jalan di masjid. Dosa mata, tutup mata tak boleh tengok Quran. Dosa mulut, ikat mulut tak boleh berzikir. Dosa telinga, sumbat rapat telinga, tak boleh nak dengar nasihat-nasihat agama. Ini bukan satu teori tuan-tuan. Memang betul. Memang betul. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan perhatilah. Orang yang istiqamah melakukan maksiat, memang dia tidak boleh menerima kebenaran, terima benda yang hak, benda yang elok.